set to raise awareness on breast cancer. Saya Puan Asnita daripada Bandar Seri Putra Bangi. Payudara ni memang penting, lagi-lagi untuk wanita. Kepentingan tu memang kita kena alert. Hello, I'm Ling Ling. I come from China. I do the check today. And I think it's very important, not just for me, but also for my family. Please do it yourself. Remember, it's important. Okay, Assalamualaikum. Saya Aisyah daripada Bangi. Kita kena menjaga makanan so that kita tidak terdedah kepada penyakit-penyakit yang berbahaya. Marilah kita bersama-sama support bulan kesedaran mengenai breast cancer pada bulan 10. Mari kita buat check-up, self-examination dan ultrasound kepada yang berumur bawah 40 tahun ke bawah dan juga mammogram kepada 40 tahun ke atas. Hai, Assalamualaikum. Saya Nadia daripada Cheras. Sempena bulan kesedaran untuk breast cancer, saya menyarankan agar semua wanita-wanita di luar sana untuk melakukan pemeriksaan payudara dengan kadar segera. Jangan takut dan sentiasa berfikir positif.